Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. So hari ini ada sedikit perkongsian mengenai garis panduan pendawaian elektrik bangunan kediaman yang telah dikeluarkan oleh ST ya, GPPE ya. So kalau nak dapat Uh, buku ni uh, boleh dapatkan sendiri daripada suruhan jaya tenaga yang terdekat ataupun daripada website ST lah. Okay. Disclaimer lah. Uh. So apa-apa pandangan yang dikemukakan di ataupun melalui laman web ini adalah pandangan penulis masing-masing berdasarkan kemampuan dan pengalaman profesional masing-masing. Jadi segala tanggungjawab terhadap tindakan yang diambil atau tidak diambil berdasarkan kandungan lawan laman web ini dengan ini ditolak dan dinafi dengan jelas. Kandungan pada siaran ini disediakan seadanya dan tidak ada pernyataan yang menyatakan bahawa kandungan ini adalah bebas daripada apa-apa kesilapan. Ya. So pada malam ni kita akan uh, go through lah sedikit uh, kandungan. Sekali kot ni sama seperti yang ada dalam buku, Garis Panduan Pendawaian Elektrik. So kita akan go through sistem perlindungan dan kawalan pendawaian Selesai bab tiga, kita masuk pula bab 4 Eh. Sistem kawalan dan perlindungan pendahwayan. So macam mana kita nak mengawal? Eh. Kawalan ni maknanya kita nak kawal eh. On off. Dan perlindungan pendahwayan ialah protection lah. Eh. So sistem kawalan dan perlindungan terbahagi kepada dua lah. Satu ialah bahagian pengasingan dan pensuisan. So macam mana kita nak asing? Eh. Asing ni isolate lah. Dan switch, switch switching lah. Eh. Ataupun on off lah Senang eh Bahasa Bahasa rakyat jelata Yang duduk rumah ni Untuk on off lah So pertama kita gunakan Swiss ataupun isolator lah So Swiss ni ada rating lah Ada yang 10M 13M Ada 20M So biasanya kalau lebih daripada 20M Ataupun lebih besar daripada 15M Dia akan menggunakan jenis Isolator lah Kemudian kita ada palang kuasa Ataupun Palang kuasa Plug lah Plug Plug, kalau pin kat Malaysia ni, bentuk petak ni memang 13M lah paling besar uh, Tapi kadang-kadang ada plug yang kepala bulat tu 15M lah So rated current dia 15M Kalau lebih besar daripada tu, tak adalah Biasa uh, kena pakai jenis industri ya eh. Industri type 20M, 16M, 20M, 32M yang kepala, kepala dia bulat bukan bukan yang ni konduktor uh, dia bulat ni kepala dia pun bulat warna biru warna merah semua tu ah uh, kemudian kita ada soket alik keluar ataupun soket outlet hmm kita ada jenis 13M dan juga jenis pin 15M lah dan pemutus litar lah pemutus litar so pemutus litar boleh digunakan untuk pengasingan dan juga penswitch pen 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 lah tu switching lah main you off ni maknanya macam sama lah, macam you tekan on-off sini uh, tapi ni you kena buat dekat mana, dekat distribution board lah uh, untuk bahagian perlindungan pula, kita ada beberapa komponen yang biasa menjadi barang perlindungan so untuk arus lebih, overcurrent MCB sendiri ataupun miniature circuit breaker sendiri boleh uh, tripkan overcurrent, sama ada dalam disebabkan oleh overload dan juga short circuit uh, ada juga jenis pakai switch fuse Uh, ataupun fuse switch di mana fuse uh, di, di sini fuse adalah sebagai uh, apa peranti yang akan uh, cut off the current lah kedua adalah arus bocor ke bumi kita akan ada earth leakage lah uh, RCD ya eh, residual current device uh. kita tak kita tak pakai dah earth leakage circuit breaker uh, earth leakage circuit breaker ni is old technology lah dan kurang selamat ataupun boleh katakan tidak selamat lah untuk digunakan uh. disebabkan beberapa keadaan lah Okey dan uh, perlindungan seterusnya adalah daripada kilat lah. So di mana dekat incoming DB kita kita akan install atau orang pasang search protection protection device SPD lah. Uh, ataupun perangkap kilat lah huh, panggil. So bila berlaku kilat lalu kat dia pergi ke bumi. So kilat tu tak akan masuk ke dalam sistem rumah kita. Itulah secara layman dia secara amnya explanation lah. So untuk perlindungan arus Kita ada dua kategori lah Satu arus lebih Satu overcurrent Satu lagi ialah earth leakage lah So arus lebih Biasanya akan diprotect oleh fuse Dan MCB ya. Eh. Dan arus bocor kumi oleh RCD Dan ia adalah mengikut ni lah Peraturan 36 lah Okey, kita tengoklah. So contoh fuse lah, spesifikasi jadi kita tengok apa spesifikasi untuk fuse, mcb dengan rcd ni so kita tengok perundangan dulu so untuk perundangan untuk earth leakage circuit breaker peraturan 36 so tuan-tuan boleh berujuk buku ni, peraturan-peraturan elektrik peraturan 36 so untuk bahagian 1, 10mA wajib digunakan untuk tempat hiburan awam lah so leakage sensitivity 10mA So kedua 10 mm untuk tempat basah. Contohnya dekat kawasan swimming pool, dekat bilik pertukaran baju, ada tempat basah dekat bilik air, kalau ada pasang water heater. Okey. dan uh, 30 mm jika radas tu akan dipegang tanganlah. So contohnya kalau bawah ah uh, so dekat deep mandi tu bawah, bawah load dia kemungkinan besar akan ada pegang tangan kan. Contohnya peralatan memasak yang menggunakan elektrik. Uh, dia buat daripada besi so confirm orang kat tangan, tangan so upstream kepada pad elektrik tu kenalah ada protection ELCB apa uh, sorry RCD 30mA uh, kalau selain daripada kategori 1 2 dan 3 uh, kena pakai 100mA pun yanglah uh, sensitivity ya untuk earth leakage Okey, so ni adalah untuk kediaman saya pasti tuan-tuan kalau pergi kepada industri akan jumpa lebih besar daripada 100mA hmm. tapi spesifikasi GPP ini adalah untuk rumah kediaman ya, ingat tu so untuk fuse, biasanya bila nak beli fuse tu adalah beberapa uh, spesifikasi yang kena tahulah contohnya rated voltage, kalau 230 kena lah beli yang sesuai untuk 230 kalau untuk 400 kena lah pakai untuk 400 dan rated current ada banyak 5, 10, 15 Dan jenis-jenis je lah Sama ada fuse ni nak digunakan untuk General punya load Ataupun untuk motor punya starting So ada Adalah jenis-jenis je Dan juga rated short circuit lah Ataupun kadang-kadang tuan jumpa dekat fuse tu Ada tulis HRC High rupture capacity Ataupun HBC, High Breaking Capacity So kena tahulah nak 6KA, 10KA, 20KA Okey, tapi kalau nak tahu bila kalau orang terbakar bawa tu pergilah kedai elektrik bawa aje nak minta gantilah. Ataupun panggillah orang kompeten untuk buat buat kerja yang sepatutnya lah untuk ganti fuse ni ya. Eh. sama juga untuk miniature circuit breaker. kena tahulah ada jenis satu kutub, dua kutub, tiga kutub, neutral, empat kutub. Ataupun dalam English selalu dipanggil lah single pole, double pole, triple pole, four pole lah. Eh. So rated current ada banyak lah 6, 10, 16, 20, 30 Sampailah ke 63M ha, Biasanya lebih daripada 63M Dah pakai MCCB lah Molded case circuit breaker lah Dia lebih lebih robust dan lebih tahan lah Short circuit dia Dan ha, rated voltage dan juga rated short circuit current lah So ni biasanya bila nak beli ni Ni adalah spesifikasi-spesifikasi yang selalu dinyatakan lah untuk RCD pula sama juga Dia biasanya adalah double pole Untuk single phase mesti double pole nya dua kutub Untuk three phase mesti empat pole Empat kutub Dan rated current ada banyak lah 20M, 32M, 40M Sorry lah, 25M pun ada Dan 63M lah Rated voltage kau lah nak pakai 230 ke 400 And then di case lah, sorry lah typo ni 10mA, 30mA ataupun 100mA Okey, so ni adalah berkaitan dengan perlindungan aruslah. Ha, ni yang kita tambah tadi eh ya, SPD ya. So perlu ke tak perlu SPD lah. So kadang-kadang kat Facebook tu kita jumpa banyak forum lah kan, forum chairman lah, forum women kata ada yang kata perlu, ada yang kata tak perlu. So kita tengok apakah yang telah dinyatakan dalam buku ni lah, So SPD dalam buku ni adalah digalakkan untuk perlindungan daripada sambaran kilat yang mendadak lah, lightning search ha. ataupun voltan berlimpahan yang mendadak lah, ha. voltage search lah. Ha. so dia digalakkan lah, ha. so tak adalah wajib lah, ha. so untuk rumah kediaman dia tak digalakkan lah ha. ok, so SPD dipasang sebelum punca bekalan lah, ha. iaitu sebelum swiss utama lah, ha. kalau tuan-tuan tengok sini, sebelum main switch ha. lah so dipasang kat sini lah ha. so jarang orang pasang bawah daripada sini lah, ha. so kalau pasang bawah daripada RCD, mungkin boleh buat uh, nuisance punya tripping lah ha. tapi ada cara lah untuk setel untuk beli RCD yang sesuai yang boleh pakai sekali dengan SPD ha. tapi biasanya SPD akan pasang dekat incoming sebelum main switch lah so maknanya kalau ada lightning daripada yang kena kat line TMB ke apa dia masuk sampai sini ha. so arus uh, voltan berlebihan ataupun arus berlebihan tu dia akan terus di shortkan ke ground. So yang pergi ke ke equipment kita adalah sine wave yang cantik lah yang telah di ni, ditapis oleh SPD lah. Okey. So cara kerja SPD mudah je. Pada waktu normal SPD berada dalam keadaan rintangan tinggi lah. So SPD ni dia jadi macam open circuit. So bila open circuit dia tak buat apa-apa. So dia tak tahu pun. So sistem tak apa-apa. So voltage current akan terus flow kepada load seperti biasalah. Bila ada lightning eh, contoh ataupun ada switching kat TMB ke menyebabkan ada some surges So SPD boleh menjadi laluan low impedance Sebab kalau tuan-tuan nak tahu biasanya lightning ni Dia adalah high frequency punya surges lah So ataupun transient eh, transient voltages So this transient voltages Bila kena to a certain voltage dia akan menyebabkan SPD ni jadi short shot kepada bumi so whatever surges yang lebih tinggi daripada voltage tu contohnya ni katalah ni 230 kan volt punya sistem uh, surges dia katalah rating 270 so kalau surge tu lebih daripada 270 volt 270 volt tu akan pergi ke bumi yang bawah daripada 270 akan pass through pergi ke load lah so kita punya equipment takkan terasa that lightning surge lah ok Uh, ni adalah yang telah termaktub dalam uh, garis panduan tersebut So kadar arus discharge mestilah melebihi sekurang-kurangnya 5 kilo amp. Jenis konduktor copper uh, menggunakan 4 mm lah. Dan jarak sambungan dari punca bekalan adalah 0.5 lah. So 4 mm ni adalah refer kepada uh, connection sini lah. Uh, dan juga daripada connection sini kepada uh, sebab daripada sini kita akan connect kepada uh, bumi apa earth punya bus bar, bar tu lah. Okey. Nah, ini adalah contoh SPD yang ada di market. Uh, so SPD ni yang dinyatakan di sini adalah jenis brand Hager lah. So dia ada type 1. Nah, macam case ni dia boleh digunakan untuk type 1, type 2 dan juga type 3 punya uh, surge protection. Nanti kita tengok lah next slide apa benda yang dimasukkan type 1, type 2, type 3. Eh. So di sini ada juga dinyatakan uh, standard dia. So 10, 3, 50 uh, So dia sesuai untuk sistem TT, TN, TNCS. Kalau IT tak tak boleh. And then apa lagi yang dinyatakan di sini eh. So continuous operating voltage macam ni dia dua sehingga 255 volt lah. So kalau lebih dia lebih daripada tu biasanya dia akan apa dischargekan kepada bumi lah. Okay. Uh. So apa yang dinyatakan tadi mengenai installation type 1, type 2, type 3 uh, Ini adalah diambil daripada ni eh, IE 18th wiring regulation lah okay. So type 1 adalah SPD tu dipasang berdekatan near the origin Ataupun selalunya dekat incomer -er lah Macam tadi lah Masuk je daripada TMB masuk ke rumah kita Kita pasang SPD di situ uh, Type 2 ialah kita pasang SPD tu dekat bahagian distribution mana sub db lah kat sub db mana kalau type 3 biasanya adalah betul-betul dekat equipment tu sendiri kita pasang SPD lah contohnya dekat dalam rumah tuan-tuan ada server ke ataupun ada komputer tuan-tuan pasang pakai soket OLED yang ada SPD dia lah sebelum masuk ke kepada komputer tu so itu boleh consider sebagai type 3 lah Okey, so ni adalah sedikit guideline lah daripada IEEE 1899 regulation untuk cara-cara memilih uh, SPD lah. Okey. Hmm, tapi dalam ST dah dinyatakan lah apa yang sesuai ni. Okay. Uh, alright, apa lagi? Dan uh, jenis connection uh, SPD uh, adalah antara live dengan bumi, PE eh, ataupun bumi ataupun antara live dan live lah tapi dalam kes kita ni, semua connection ni adalah antara live ataupun neutral dengan bumi lah so itu adalah jenis common mode lah kebiasaannya kadang-kadang tuan-tuan boleh jumpa dia ada dua-dua mode live dengan live, uh, face to face pun dia ada uh, SPD, antara face to earth pun ada SPD Okay, so untuk tadi saya, ada dinyatakan juga SPD installation with in conjunction with RCD lah. Sometimes eh kadang-kadang SPD tu akan diinstall on the load side of the RCD. Bermakna SPD di install bawah daripada RCD lah. So bila ada case macam tu, tuan-tuan kena pastikan RCD yang digunakan di atas daripada SPD tu mestilah jenis type S Kalau tidak every kalau pakai RCD biasa, bila ada lightning je kemungkinan rcd you akan trip lah nuisance sebab, dia, sebab bila spd function dia akan menyebabkan ada unbalance current lah so rcd pun akan trip lah hmm. tapi kalau you punya spd pasang dekat incoming sebelum main switch tak ada isu lah yang ni kalau isu dia spd ni you plan untuk pasang uh, bawah daripada rcd lah maknanya upstream dia ada rcd hmm. so yang ni kena consider lah kena pakai type s punya rcd lah Okey, tu berkaitan dengan spd so if you think this material is good please share this material to your electrical friends uh, and do subscribe to my youtube channel Crux of e and then my facebook page please uh, like my facebook page facebook.com/kraksophy e and if you have any other questions please throw uh, throw them in the comments below or you can email me directly lah at, at gmail.com thank you huh?